Sekarang ni kita ambil kualiti gambar video dari 2K Airwash ni . So ni gambar dekat outdoor . Tengok kualiti gambar dia. Kualiti outdoor.
Okey, kita akan test kualiti 2K Airwatch ni dalam keadaan night vision yang gelap eh. So tutup lampu. So night vision ialah auto eh. Dia auto on eh. Kita akan blackout kan. So yang ni lah kualiti. Kualiti video 2K Airwatch dalam keadaan gelap ah, blackout eh. So jarak efektif lah lebih kurang 3 meter eh. Okey, kita tengok keadaan sekeliling. Bilik ni sekarang dalam keadaan blackout eh. Tak ada cahaya langsung eh. So 2K Airwatch ni akan auto eh, auto on eh, night vision. Okey, itu saja.